dan okey, salam mesra. Okey, bagaimana kita katakan lokasi kedua kita dah sampai. Sampai ke kedai makanan. Okey, kita Royal. First kita pergi lokasi Royal, Royal Dish. So second kita datang kedai makanan Archana. Anda semua lapar kan sekarang? Lapar. Okey, kita apa nak buat? Kita nak sebelum nak pergi, keselamatan anda semua kena penting, ah, kena penting pasal kena hujan, ni kan hujan sekarang. So kita jalan raya ni basah, kita nak pergi kedai safety first. Okey, kita jom kita pergi dalam. Sebelum pergi dalam, kena tengok batu. Sebelum turun ada licin, ada pelanggan masuk keluar masuk keluar, kena perhatikan. Okey, jom. Okey, sebelum saya nak masuk, okey, dalam restoran kita punya owner ada Subramaniam Encik. Subramaniam. Okey, ini dia owner Archana. Okey. Hello. Welcome to Archana Restaurant. Okay. Sebelum tu dia kata kita dah sampai, dia kata nak sediakan makanan taste food. Oh, berbagai makanan, jangan lupa. Okey, kita pergi dalam. Okey, sebelum kita pergi tengok ada meja-meja, okey, kita perhatikan ada orang makan. Sebelum makan jangan langgar meja, nanti pelanggan nanti marah. Okey, anda sedia? Okey, okey. Sebelum kita pergi, hari Archana ini paling-paling best. It's best, apa tahu? Dan sambal bawang is very good. Okay? Dan sambal bawang itu memang dia rempah dibuat daripada tangan. Okay, rempah dibuat tangan daripada batu dibuat, lepas dibuat, habis masak. Kita jom kita tengok apa dia rempah disediakan di sini. Okay, tengok. Lihat daripada ikan ni. Ikan yang dosakan. Lepas ikan dia rasa rempah di sini. Okay, dia semua ambil standby. Okay, dia masa ni tukang masak di standby. Okay, tukang masak ni dah. Siapa nak dah tengok? Masak ni siapa nak tengok? Dia ada orang nak masak. Okay, volunteer. Come, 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 come. Okey, ni ni ni. Ikan dia. Okey, ikan. Ni dah dah rapuh. Okey. Okey. Macam mana masak? Okey, ha. Dia masak tengok, ha. Dia dah masuk. Dia dah ada goreng. Okey, jaga, ha. Ada minyak. Ada licin. Nanti jatuh. Step by. Okey. Lepas tu dia masak. Okey, step kedua ialah masak kari dal. Special dia punya. Special memang. Nak test ke? Okay, tunggu, dia dah ada masak. Lagi 5 minit dia turun. Nasi standby, kita test food. Sebelum ni ada makan, ada pernah orang makan ke? Dosa ada makan kan? Idili ada makan kan? Very good. Okay, kita nak makan food test food. Ready, come. Siapa nak test? Mari, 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 mari. Okay, come. Very good. Okay, first food. Panas ke? Jaga. Okay, this one. Sambal bawang ikan. Nasi. You can test. Okay. Hang dah? Oh, test, okay. Oh. Macam rasa dia? Macam cinta pertama. Oh, okay, good, good. Okay, okay. Lepas ada sup rasam. Herba rasam. Okay, kita nak test rasam. Jom, kita ke sana. Jom, kita makan. Okay, dia ni, ni, ni. Okay, test ni. Okay, thank you. Okay, thank you. Okay, kita lihatkan makanan ini terdapat daripada tradisional. Okay, dimakan daripada daun pisang. Okay, dia enak. Semua orang pun nak makan dengan daun pisang. Dia suka kan? So setiap kali kedai Archana dia buat banyak makanan daripada rempah yang daripada tradisional. Lepas tu dia pelanggan semua datang meletakkan daun pisang dimakan dengan enak. Okey, kita nak akan resipi akan dia datang. Kita nak pergi lagi lokasi, kita nak jump, kita makan dulu. Okey, thank you.